Hmm, nampak lain saya punya apa itu? Saya punya tudung hari ni. Pelik. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, mana saya punya mic? Excited, excited. Okay, hi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Welcome back to my channel. Thank you very much. Saya lagi sudi view video-video saya dekat dalam my YouTube channel ni dan terima kasih sebab sudi subscribe. Yang belum subscribe, tekan butang merah dekat bawah tu dan jangan lupa tekan juga butang notification supaya anda tidak ketinggalan saya punya video dekat dalam my YouTube channel ni. Okay, It, that is official intro. Saya hampir lupa dah macam mana nak buat intro uh, bagi video saya. But it's okay. Okay, we just proceed uh, for today's reactions. Okay, hari ni saya nak buat satu reaksi sebab saya tadi ada post uh, satu video uh, daripada Datuk Sri Wida, di mana satu adalah yang video yang tula dan satu lagi adalah video uh, feedback daripada Datuk Sri Wida after video yang pertama itu tula. Okay, So kita tengok video itu dahulu Tapi sebelum itu saya nak clarify kat sini Apa yang saya komen kat sini adalah komen pribadi saya semata-mata Tidak ada kaitan antara hidup dan mati dengan orang lain Aa, Yang baik itu ambil, buruk itu buang ke tepi Baik itu datang daripada Allah, buruk itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri So kita tengok video ini dahulu Dah tu cuba lagu Rakyat Datuk cubalah korak-korak Nurazin. Kik. Perhatian tak? Awak ni sampai selalu mesej je dah. Bila-bila tengah-tengah. Elang. Datuk cubalah korak-korak Nurazin. Kik. time. tak? Kik. Kik lah. K. Masalahnya Masalah ni Aku sebut apa je? Awak ni benar lah betul aku ni Bilang. kan pelakut lidah. Kita cuba lagu nak Okay Okey. Aku nak oh. Okay. Aku gitu kok. Okey. Alah, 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 alah. Kita cuba lagu nak nozin. Aku kena pergi beli lambu. Pihak dah. Um. Aku tanya ni. Aku tanya pihak mu pun Ah, lah oh, Alah, alah, mudah wairah bodoh gitu kok. Aku nak nozin. Eh, eh. Aku tak sedar dia tadi tadi tak mudah sekarang. Mudah dengar dah? Enggak dah. Dengar dah. Enggak dah. Eh. Tak, mana nak buat situ tis? Nak cuba nak gorak Dari K Dari K Datuk, cuba dengar aku Azman Zain Okey, okey, okey Oh, aku G, G aku sebut G Bodoh? Oh Boleh sekali dia pun aku sebut Kalau aku sebut Kalau mulut aku, ke okay? Nanti lah tunggu video seterusnya Kalau aku kata sebenarnya gitu. Aku takkan nak kata Datuk Muhammad Anwar Zain. <tuh> ha, jangan silap lagi boleh, beh. Jangan silap lagi boleh, jangan silap nak mengata orang, beh. Ha. Okey anda dah tengok video tersebut kan so saya uh, seperti mana video yang sebelum ini seperti mana video-video video-video yang sebelum ini saya tak nak jadi palatau maksudnya semua isu saya nak komen semua isu viral saya nak saya nak ulas tidak okey saya hanya ulas berkenaan dengan perkara yang saya mempunyai pengetahuan berkenaan dengan uh, perkara tersebut Misal kata benda berkaitan dengan uh, tingkah laku benda yang berkaitan dengan emosi benda yang berkaitan dengan body language seperti mana yang saya nak ulas dalam video ini tadi. So uh, kalau saya ada pengetahuan berkenaan dengannya, saya boleh berkongsi pengetahuan tersebut dengan orang awam supaya mereka boleh jelas tentang apa yang saya nak ulas dalam video kali inilah. Okey, saya kali ini saya nak bawa anda kepada isu komunikasi. Okey, komunikasi ni apa? Komunikasi ni terbahagi kepada dua. Dua elemen penting dalam komunikasi iaitu non verbal communication yang kedua adalah verbal communication. So apa itu non verbal communications? Non verbal communications uh, adalah elemen daripada segi uh, antaranya lah, okay, uh, postur badan, body language, riak muka, okay, ton suara itu antara non verbal communications. So apa itu verbal communication? Verbal communication sama juga lagi, dia punya definisi verbal, maksudnya benda yang dilisankan oleh kita itu verbal communications. So dua Dua benda ini non verbal communication dan verbal communication dia menyatu baru dia membentuk komunikasi yang efektif verbal communication without non verbal communication dia tak boleh bersat, dia tak uh, kalau dia tak ada antara dua ini tadi dia akan menyebabkan komunikasi itu jadi uh, tak sampai dia punya message maksudnya tak sampai dia punya uh, dia punya uh, suara tak sampai dia punya konten yang ingin disampaikan kepada orang awam. Atau siapa pun yang berhadapan dengan kita, lah. tak kira kita bercakap dengan pasangan, dengan anak. Kalau dia tak ada dua benda ini, dia tak sampai kepada uh, anak. Boleh sampai tetapi dia tidak efektif. Okey, kalau dibandingkan dua perkara ini, which one yang lebih penting, lebih utama sebenarnya berbanding, uh, untuk membentuk komunikasi yang efektif? Non-verbal communication mempengaruhi 70% daripada komunikasi itu sendiri. Manakala verbal communication hanya 30% daripadanya. Maksudnya kalau suara, uh, tone ton suara kita, riak wajah kita ia mempengaruhi komunikasi itu lebih berbanding dengan apa yang kita lisankan, apa yang kita perkatakan. So, kalau dalam video kali ini, okay, saya nak ulas okay, apa yang berlaku dalam video Datuk Sivida. That's why dalam video yang sebelum ini saya ada saya ada Uh, apa itu memperlihatkan anda bagaimana keadaan uh, Datuk Sivida dia mem, dia menyampaikan perkataan tersebut dengan satu lagi bandingkan dengan selepas video itu viral dan dia cuba uh, untuk uh, clarify lah benda tersebut bukan disebut perkataan itu tetapi dia sebut perkataan ini. Okey. Saya bawa anda kepada satu situasi. Misal katanya Misal saya katanya anda diberi uh, apa tu latihan ataupun anda diberi tugas untuk berbisik eke okay, kepada orang lain. Of course perkataan berbisik itu adalah untuk memastikan uh, orang lain tidak mendengar apa yang anda perkatakan. So secara indirect, secara tidak langsung anda akan merendahkan tuan suara sebab anda kalau disuruh berbisik anda tak akan cakap ke contoh anda kena bisik kepada seseorang tersebut anda sakit perut nak pergi tandas. Anda kena bisik pada dia. So anda akan sebut macam ni. Saya nak pergi tandas sebab saya sakit perut anda disuruh berbisik, anda tak akan kuatkan suara. Itu adalah refleks secara semula jadi yang datang daripada dalaman diri kita. Dia ubah dalam bentuk suara kita, intonasi kita dan gerak badan kita. So secara tidak langsung kita akan cuba untuk menutup okay, supaya orang lain tidak mendengar apa yang kita perkatakan. Contoh lagi satu, sekiranya anda nak bercakap perkara yang anda nak cakap pada orang lain tapi konten perkataan atau apa yang anda perkatakan itu mungkin memalukan, mungkin mengaibkan ataupun mungkin sesuatu perkara yang anda terpaksa cakap tapi anda tak nak cakap. Okay? Anda terpaksa cakap tapi anda tak nak cakap. Anda akan mudah tengok orang kalau dia nak bercakap tetapi apa yang dia perkatakan tersebut mengaibkan atau benda yang tak suka dia akan try untuk tutup mulut. Kenapa uh, tutup mulut ataupun kenapa hide muka, kenapa buat macam ni? Okey walaupun pada kita oh ini merupakan satu perkara yang Biasa. Tetapi bagi uh, orang yang bekerja dalam bidang seperti saya, saya bekerja dalam bidang yang memerlukan saya untuk memahati gerak tubuh seseorang untuk saya dapat buat observation yang lebih teliti. Gerakan seperti ini adalah salah satu refleks semula jadi badan kita uh, untuk hide sesuatu daripada sesuatu yang tidak menyelesaikan. Ini macam defense mechanism kita tahu secara tidak langsung daripada segi tubuh badan. Contoh kalau kita tak selesa ataupun kita merasakan bahawa apa yang berada di hadapan kita sesuatu perkara yang berbahaya uh, ataupun uh, kita tak nak. Kita akan secara indirectly kita akan buat tangan kita macam ni ataupun kita akan menahan benda tersebut daripada berada dekat hadapan kita. Contoh kalau orang nak sepak you kan you akan secara indirectly you akan buat macam ni so kenapa anda buat macam ni because of your reflex Begitulah juga non-verbal communication. Ia boleh berlaku secara tidak sengaja tanpa anda sendiri rancang. Macam orang cakap ni adalah refleks dan secara tidak tidak sengaja tetapi benda tersebut adalah salah satu mekanisme mempertahankan diri anda. Misal kata seseorang tersebut menyebut satu perkataan yang dia tidak selesa, dia akan mudah untuk tutup mulut dia ataupun buat seperti ini ataupun penghadang dia akan cuba untuk bagi orang lain tidak mendengar apa yang dia perkatakan Okey, saya bawa anda balik kepada video datuk Syuvida. Saya tak nak tuduh datuk Syuvida sebut perkataan itu sebab dia dah jelaskan dia berkatakan uh, dia bukan sebut perkataan G tapi dia sebut perkataan K bukan dia sebut perkataan G tapi dia sebut perkataan K. Which one yang mengaibkan mana satu yang mengaibkan mana satu yang Uh, tidak mengaibkan Okay Kita pergi kepada soalan sebel, uh, Apa tu statement yang diberi oleh uh, penonton Pada video yang pertama Video yang awal tu Dia uh, ditanya oleh penonton Ditanya oleh uh, netizen Kenapa tak pergi pikat ke uh, Anuazin Kalau lebih kurang macam tu lah dia punya perkataan Kenapa tak And then Dia sebut perkataan seperti ini, K Okay K okay? okay. Okay, dia, saya balik pada apa yang Dato' Sibida cakap lah, Dia sebut bukan sebut gay, tapi dia sebut K. Okay, dia tak sebut G. Jadi kalau dia sebut, nak sebut K tu mungkinlah saya boleh jangka okay, mungkin Dato' Sibida malu okay, bila uh, apa tu mengiakan nantilah saya akan ngorat uh, Anwar Zain. Okay, jadi dia malu dia sekarang dia, dia sebut seperti ini. K. Okay, saya okeylah nanti saya akan ngorat dia. Contoh dia rasa malu. Tetapi setahu saya setahu saya tatuk mulut setahu saya tatuk sivida dia bukan jenis wanita yang pemalu dia jenis very loud very outspoken dia orang yang sangat berani untuk sampaikan apa yang ada dalam hati dia uh, segan silu itu tidak ada pada di, uh, seorang individu bergelar datuk sibida bukan benda yang tak baik kalau orang tak ada segan silu eh dia uh, maksudnya dekat sini dia orang seorang wanita yang ada karisma seorang wanita yang sangat loud sangat berani bila dia bercakap uh, tapi sekiranya dia tak Uh, malu untuk mengaku bahawa dia uh, mungkin dia akan ngorat apa ni anwazin so dia tak dia tak saya nak sebut perkataan tersebut dengan lautlah okey jadi saya percaya okey apa yang Datuk Sri Bida cakap okey dia tak cakap perkataan G dia cakap perkataan K namun yang demikian sekiranya benar Datuk Sri Bida ini tadi menyebut perkataan G bukan perkataan K saya rasa netizen akan lebih uh, apa tu menghargai ketulusan dan kejujuran Datuk Sri Vida jika, jika dia mengaku kesalahan. Okey benar dia menyebut perkataan ini kerana kita akan dipertanggungjawabkan dengan apa yang kita cakap. Misal kata kita cakap sesuatu perkara, Uh, apa tu sesuatu perkara yang tak baik tetapi kalau kita take responsible toward that action sebab kadang-kadang lidah kita kan kita tak tahu mungkin percakapan kita terlanjur perkataan ataupun secara spontan kita tak tahu mungkin itu dalam pemikiran kita tapi secara spontan kita sebut perkataan itu tak menjadi masalah manusia anak Adam dia buat salah dia buat silap Okay, kadang-kadang terlepas perkataan itu benda biasa itu berlaku pada semua orang tak bukan hanya datuk sibida saya sendiri orang lain semua orang awam siapa pun dia ada, kita pernah terlepas cakap tetapi kalau anda mengaku ambil tanggungjawab tentang apa yang anda perkatakan, itu adalah satu tindakan yang sangat terpuji, sangat berani dan sangat bagus. Sangat bagus. So saya harap anda dah boleh dapat manfaat daripada apa yang saya perkatakan pada hari ini. Yang baik tu ambil, yang buruk tu tolak ke tepi. Baik itu datang daripada Allah, buruk itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. I think that's all for me. Thank you very much for watching and have a good day guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan Salam sejahtera. Bye bye.